Aidilfitri buat seluruh warga Bukit Maluri, maaf zahir dan batin. Indahnya langit kerana awan, indahnya laut kerana kebiruan, indahnya Ramadan kerana keinsafan, indahnya Syawal kerana kemaafan. Lindungi diri, lindungi semua, stay at home. Bye-bye. Selamat sejahtera, saya Cikgu Siva mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Jangan alpa, kita belum menangi COVID-19. Sentiasa pakai pelitup muka, gunalah hand sanitizer, kerap cuci tangan. Stay home, stay safe. Thank you. Selamat sejahtera. Saya Cikgu Wong. Kai zai jie kuai le. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Cegah COVID-19. Kita belum menang lagi. Sentiasa berada di rumah. Jika terpaksa keluar, sila pakai pelitup muka. Gunakan hand sanitizer. Sentiasa cuci tangan. Yang penting, sentiasa menjaga kebersihan. Kita jaga kita. Stay home, stay safe.